Tuh, biar ada joket tengok sini, Be. Maaf, Be, tak ada stok dah habis. Hello, Be, ada jual iPhone 7 kau, Be? Oh, ni, Be, kedai makan ni, Be. Bodoh lah. Be, kami nak tindak sore, Be. Bengong lah, ada ni kedai makan. Kau cakap kedai makan, Be, bodoh lah.